21 hari bulan 6 2026. Bersamaan dengan 5 Muharram 1447 Hijrah. Kan? Dapi ni siapa? Yang kedai aku buka dekat Medan Warisan. Tak ada kena-mengena dengan kawan tu apa benda perbincangan gila kelompok tu. Sampai Z dalam kedai runcit tu apa benda tu. Peti sejuk tu apa benda tu. Aku punya modal, aku punya duit. Dapi ni siapa? Mari-mari ni nak kena mengaku, nak kena duduk dekat situ. Dalam rumah aku. Sampai dia bunuh satu orang. Pak Usuk ni siapa pula? Yang macam buat kenduri dengan tabli dekat surau tu. Dia orang duduk dekat surau tu. Kenapa kehidupan aku nak terganggu dengan budak Dapi ni? Dia nak menang-menang sangat apa benda? Dia nak tunjuk apa sebenarnya dekat orang ramai ni? Ini menjadi persoalan dia, Tuanku Sultan. Ni yang dia nak go. Dapi ni siapa? Ada khabar apa benda perbincangan dia, apa benda dengan kawan dia dekat situ. Dia nak kena curi aku punya kertas kerja, apa benda kerja-kerja buat dekat situ. Ya. Sana sikit. Dia bawa geng-geng lepas dua tu. Dia bawa geng-geng apa benda daripada Maran. Mari cerita gila dia. Dia nak kena rompak sana sikit. Sana sikit. Oh ni tak laku lagi. Cukup tak bawa. Dia nak buat gila dia. Ayah dia nak sembang. Mak Usuk tu nak sembang. Konon-kononnya pengurus nak sembang. Dia pengurus. Orang Malaysia ni peduli apa awak pengurus ke apa benda ke? Awak nak kena ganggu orang. Kenapa? Itu persoalan dia. Sikit. Kan? Kita buka kedai, ada perbincangan dia kawan tu kawan ni. Ada kita buka kedai dekat sini, ada perbincangan kawan tu. Ada politik kau ni. Ada saya hairan ke? Saya peduli ke awak nak politik apa benda dekat situ?